Nama Mat Kila bukan asing dalam lipatan sejarah tanah air. Dia bukan sekadar pejuang bersenjatakan parang dan semangat, tetapi lambang kebangkitan maruah Melayu yang cuba dipijak oleh penjajah Inggeris. Namun, siapakah sebenarnya Mat Kilau? Bagaimana seorang anak kampung dari Pahang menjadi mimpi geri kepada Empire Kolonial British? Mat Kilau bin Imam Rasu dilahirkan sekitar tahun 1865 di kampung Kedondong, Pulau Tawa, Jerantut, Pahang. Ayahnya, Tok Gajah atau nama sebenar Imam Rasu, juga seorang tokoh penting dalam sejarah penentangan terhadap penjajah. Sejak kecil, Mat Kilau dididik dengan ilmu agama, seni silat dan semangat mempertahankan tanah air. Zaman itu Pahang sedang berdepan tekanan hebat, bukan hanya dari luar, tetapi juga dari dalam. Pergolakan dalaman dan campur tangan British mencetuskan kemarahan ramai pemimpin tempatan. Mat Kilau membesar dalam suasana ini. Jiwa mudanya memberontak apabila melihat tanah leluhur dijajah secara licik. British tidak menyerang dengan senjata pada awalnya. Mereka masuk melalui sistem pentadbiran, cukai dan monopoli ekonomi. Rakyat semakin tertindas dan Mat Kilau tahu, jika tidak bangkit sekarang, semuanya akan lenyap. Kemuncak perjuangannya bermula sekitar tahun 1891 apabila beliau bersama Tok Gajah dan Dato' Bahaman mengisytiharkan penentangan terbuka terhadap British mereka menyerang pos kawalan memusnahkan balai polis dan menawan semula kawasan yang dijajah gerakan ini mengejutkan pihak penjajah bagi mereka Mat Kilau hanyalah budak kampung tetapi mereka silap besar penentangan yang diketuai Mat Kilau Tok Gajah dan Dato' Bahaman mula memberi kesan besar Serangan-serangan gerila mereka menyukarkan pihak British untuk mengawal kawasan pedalaman Pahang. Balai polis dibakar, pegawai kolonial diserang hendap dan sistem cukai penjajah lumpuh di banyak daerah. Gerakan ini bukan sekadar amukan, tapi satu strategi terancang hasil kepimpinan Mat Kilau yang penuh disiplin dan bijaksana. Taktik gerila Mat Kilau sangat berkesan. Mereka tidak berperang secara terbuka. Sebaliknya menggunakan laluan hutan, serangan mengejut dan taktik sembunyi untuk melemahkan musuh. British mula merasa tertekan walaupun mereka mempunyai senjata moden. Tentera tempatan seperti Mat Kilau lebih arif dengan selok belok tanah sendiri. Setiap serangan ke atas Mat Kilau dan pasukannya sering kali gagal. Namun perjuangan ini bukan mudah. British mula menambah kekuatan dengan membawa masuk lebih Ramai tentera dan memperketat sekatan di seluruh Pahang. Mereka menghasut orang tempatan untuk jadi tali, barut dan menyebarkan berita palsu tentang Mat Kilau kononnya dia pengkhianat, kepala pemberontak dan membahayakan keamanan negeri. Tapi rakyat Pahang tahu siapa Mat Kilau. Walaupun beliau diburu, diserang dan difitnah, semangat juangnya tetap tidak padam. Setiap kekalahan kecil bukan titik noktah, tetapi menjadi pemangkin kepada kebangkitan yang lebih besar. Dan di sinilah bermulanya satu peristiwa yang akan mengubah sejarah ketika Mat, Kila dan pejuang lain terpaksa lari dan bersembunyi ke sempadan Kelantan dan Terengganu. Ramai menganggap mereka sudah gugur, tetapi kisah sebenar masih jauh dari tamat. Setelah sekian lama bertempur, tekanan semakin kuat dari pihak British. Mat Kilang, Tok Gajah dan pejuang lain terpaksa berundur ke sempadan Kelantan dan Terengganu untuk menyusun semula kekuatan. Dalam tempo ini mereka tidak hanya menyembunyikan diri tetapi terus berhubung dengan ulama dan tokoh tempatan bagi mencari sokongan dan perlindungan. Namun pada tahun 1895 tersebar satu berita besar, Mat Kilau dilaporkan telah terbunuh dalam satu serangan di Kuala Terengganu. British mengumumkan kematiannya secara rasmi. Bagi pihak penjajah itu adalah satu kemenangan moral, tetapi bagi rakyat Kabar itu seperti peti di siang hari. Ramai yang meratap dan menganggap perjuangan itu sudah tamat. Namun di sebalik kabar tersebut, ada sesuatu yang lebih besar sedang berlaku. Mat Kilau tidak mati. Dia sebenarnya masih hidup, tetapi bersembunyi dengan penuh rahsia, menggunakan nama samaran untuk elak dikesan. Selama lebih 60 tahun, Mat Kilau menghilangkan diri dari pengetahuan umum. Hidup dalam senyap dan hanya beberapa orang terdekat yang mengetahui identitinya. Dalam tempo itu dia menetap di beberapa tempat, ada yang kata di Kampung Batu Lima. Ada juga yang menyebut Pasir Nering dan Jeram Ampai. Dia dikenali dengan pelbagai nama seperti Mat Siam dan Mat Dahan, tapi tak siapa benar-benar pasti. Adakah ini benar-benar Mat Kilau? Selama dekat demi dekat, kisah Mat Kilau kekal sebagai misteri. Ada yang percaya dia sudah lama mati. Ada pula yang percaya dia menunggu masa untuk kembali dan akhirnya saat yang ditunggu-tunggu itu pun tiba. Tahun 1969, Malaysia digemparkan dengan satu pengakuan mengejutkan. Seorang lelaki tua dari Kampung Batu Lima, Jerantut, tampil di Masjid Pulau Tawa dan mengisytiharkan dirinya sebagai Mat Kilau yang sebenar. Pengakuan itu mengejutkan seluruh negara. Bagaimana mungkin seorang pejuang yang dikatakan mati sejak lebih 70 tahun. Dahulu kini muncul semula, ramai yang ragu-ragu, ada yang menuduh dia penipu. Namun tidak kurang yang terharu dan percaya, terutamanya mereka yang pernah mengenali Mat Kila atau keluarganya suatu ketika dahulu. Pengakuan ini mendapat perhatian besar dari pihak kerajaan. Satu siasatan rasmi dijalankan, ujian demi ujian dilakukan, soal siasat, pengesahan saksi, pencocokan latar belakang bahkan rujukan kepada mereka yang masih hidup dan pernah berjuang bersamanya dahulu dan akhirnya pada 6 Ogos tahun 1970 kerajaan negeri Pahang secara rasmi mengesahkan bahawa lelaki itu benar-benar Makilau pejuang yang pernah menggoncang empayar British dengan keberanian dan semangat jihadnya pengesahan ini diumumkan oleh menteri besar Pahang sendiri dalam satu majlis besar di Masjid Pulau Tawar disaksikan ribuan rakyat. Ia bukan sekadar berita tapi satu detik bersejarah, seolah-olah pejuang silam kembali dari alam legenda untuk memberi mesej. Kepada generasi baru, perjuangan belum selesai. Mat Kilau tidak mencari kemasyuran. Dalam usianya yang lanjut, dia hanya mahu kebenaran ditegakkan. Dan selepas beberapa tahun menghabiskan sisa hidupnya dengan tenang. Mat Kilau akhirnya meninggal dunia pada 16 Ogos tahun 1974. Jenazahnya dikebumikan di tanah perkuburan Kampung Kedondong, tempat asal kelahirannya. Mat Kilau bukan sekadar nama dalam buku sejarah. Dia adalah simbol kebangkitan, maruah bangsa, dan bukti bahawa penjajahan tidak pernah diterima oleh jiwa-jiwa merdeka. Perjuangannya bukan untuk kekayaan, bukan untuk kuasa, tapi untuk mempertahankan tanah air agama dan harga diri orang Melayu daripada dienjak oleh penjajah. Apa yang menjadikan kisah Mat Kilau begitu luar biasa ialah bukan hanya kerana dia berani melawan British, tetapi kerana dia mampu bertahan secara fizikal dan mental selama berpuluh tahun dalam penyamaran, menahan diri daripada muncul ke hadapan demi menjaga keselamatan dan kesinambungan warisan perjuangan. Kehidupannya mengajar kita erti kesabaran, strategi dan keberanian sebenar. Beliau tidak melawan secara sembrono, tetapi dengan ilmu, kepimpinan dan kesatuan. Bersama Tok Gajah dan Dato' Bahaman, mereka membina jaringan perjuangan yang suka digugat oleh British walaupun berbekalkan teknologi dan senjata moden. Kisahnya juga memberi mesej penting kepada generasi hari ini bahawa perjuangan tidak semestinya dengan senjata Hari ini kita berdepan cabaran penjajahan bentuk baru, pemikiran, budaya asing, kemiskinan jiwa dan perpecahan umat. Dan dalam semua itu, semangat Mat Kilau perlu terus hidup, bukan dalam filem semata-mata, tapi dalam diri kita sebagai pewaris tanah bertuah ini, dalam sejarah bangsa. Akan sentiasa lahir insan-insan luar biasa yang muncul bukan kerana ingin dikenang, tetapi kerana rasa tanggungjawab mempertahankan tanah air daripada diinjak Mat Kilau adalah salah satu daripada mereka. Beliau mungkin tidak menulis buku, tidak membina istana atau tidak memerintah negara. Tetapi keberanian dan semangat juangnya telah menggoncang empire British dan menyuntik semangat perjuangan kepada generasi selepasnya. Namanya menjadi legenda bukan kerana dongeng, tetapi kerana darah dan keringat yang pernah tumpah di bumi. Pahang demi mempertahankan maruah. Kini, lebih seratus tahun selepas perjuangannya bermula. Nama Mat Kilau kembali bergema, tapi bukan untuk ditangisi, sebaliknya untuk diambil semangatnya, supaya kita anak cucu generasi merdeka tidak lupa bahawa kemerdekaan ini bukan datang dengan mudah. Mat Kilau telah pergi, tapi semangatnya belum mati. Dan selagi masih ada darah Melayu yang mengalir di bumi ini, maka akan terus ada jiwa yang tidak rela melihat tanah ayahnya dijajah, walau dalam apa bentuk sekalipun.